Record. Stato. Oke, okay, ini bos. Untuk Alpha Monkey. Ini dia bahan-bahan dia. 3, 2, 1, let's go. Naik dulu aku punya ni. Gang. Gang, get ready gang. Get ready. Tak tahu siapa punya pisang, ni tu tak sikit kan. Satu. Alpha Monkey. Okay, susun dulu tak belakang. Nanti aku panggil. Let's go! Let's go! Ui, Alpha Monkey kat atas tu tengah usia-usia baik tu. Mereka pasukan bocah dapat menaruki dunia. Nampaknya Mr. Anun sedang menyusun rakan-rakannya. Pasukan bocah malam ini. Baru Alpha. Malam ini Liverpool telah kalah lagi. Okay, ready eh. Nak masuk dalam ah. Kau nak jerit dari situ ke kan? Ha, okey. Kau nak jerit daripada belakang Lee. Okey, boleh situ. Okey, aku panggil eh. Dari belakang Lee ke kan? Ha. Boleh jatuh. Tak boleh. Tapi jangan cuma jangan belakang sangat. Ha, okey. Aku tak batu tau. Ha. Eh, kau jangan kena pukul situ pula. Eh, tapi kau rasa macam situ kau kena pukul dia kan? Ha, duduk belakang Lee, duduk belakang area sana. Area sana tu macam dia spot dia tak boleh masuk sangat. Ha, mantap. Okey, satu dulu. Okay, aku pergi. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Laju ni monyet ni. Monyet laju, serius. Monyet laju. Mari kita kena tinggal dah. Wih, datang. Oh. Wih, datang. Dia datang, get ready, gang. Laju, serius, laju. Wih, baju merah dia pakai. Oh, datang, ready. Wih, bapak batu. Wih, babi, kena aku, sial. Kuancak kuat asal. Attack, gigit. Gigit, gang. Asal Indominus tak attack. Indominus tu dia tak attack ni. Dinosaur tu tak attack. Haa, okay. Tadi aku story dah dapat fairy. Haa, gigit, gang. Jangan bagi chance sama Alpha aku tapal. Jangan bagi chance, gang. Woi. Oh, hati-hati geng. Batunya agak tajam geng. Alah, monyet ni tak ada seram mana macam laba-laba tu. Halo lah, aku rasa. Ya. Wui. Dia menyamu-nyamu. Gilit. Wui, batu dia tu. Orang hajar. Oh, ada suara mati. Sakit ni. Ya, itu dia coach. Di belakang sedang menjerit coach. Menjerit. Tidak, jangan mati. Lepaskan. Gigit dah geng, gigit dah geng. Jangan bagi can. Sian dah monyet ni kena kepung. Dia rogo berjemaah.
Selamat kalau suara yang bagi mati cepat kan nak mampus tak tu. Uish, mati juga. Sebab nyaman sikit dia. Sikit-sikit. One shot lagi ni. Mati. Yeah, akhirnya kita dapat Red Shader. Red Shader. Tengok apa yang menarik. Tengok ada apa nak shader. Sinaran mentari. Sana Brok Mada itu lagi celaka tu. Yang siapa yang dapat ni? Dapat apa tu? Elemen. Aku. Kau. Mantap. Aku ambil jalan ni. Mantap. Paling lima je. Mantap. Let's go. Ya level. Dua je mati. Kalau aku rasa kalau bawa T-Rex semua tak ada semati tu. Ya sebab ni memang Kita bertemu lagi dalam Naga Planet next.